Pop. Take your time. 1, 2, 3. Pop. 6, 7. 1, 2, 3. Pop. 6, 7. 1, 2, 3. 6, 7. 1, 2, 3. 6, 7. There you go. 5, 6, 7. 1, 2, 3. Give them a hand. There you go. Next. 5, 6, 7. And 2, go. 5, 6, 7. 1, 2, 3. You got it, girl. 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 6, 7. 1, 2, 3. 6, 7. 1, 2, 3. 6, 7. 1, 2, 3. Go, girl. Good man. Good man.